5 kilo 20 saya nak buah doku. Tak boleh. Boleh bagi. Boleh. Berapa tak boleh bagi? Itu harga lain. Saya tak kira, saya mau itu buah doku juga. You offer kat sini 5 kilo 20. Baru-baru ini pihak KPDM Melaka telah menyerbu sebuah gerai menjual buah-buahan di Semabuk. Pemeriksaan tersebut dijalankan gara-gara peniaga mempamerkan harga buah yang mengelirukan. Selain itu, peniaga tersebut turut dikompaun kerana menggunakan alat timbang yang tamat tempoh dan gagal menentu sah alat timbang berkenaan. Tindakan peniaga buah terbabit seolah-olah menipu pembeli dengan mempamerkan harga buah yang tidak tepat. Peniaga tersebut dikenakan kompaun di bawah Akta Timbang Sukat 1972 dan peringatan tegas diberikan kepada peniaga tersebut agar mempamerkan harga yang jelas dan tepat pada setiap jenis barangan yang diniagakan. Manakala papan iklan yang tidak berkaitan dinasihatkan disimpan supaya tidak menimbulkan kekeliruan dalam kalangan pengguna. Halo, saya Ashraf daripada Kementerian Perdagangan. Okay, you jual buah apa? Ada 3 jenis buah lah. Dokong, rambutan, sama dengan duku. Ini offer 5 kilo 20. 5 kilo 20 apa? Okay. Dua harga saja. Okay. Satu ini sama ini sama harga. 5 kilo 20? Ya. Okay. Yang duku 5 kilo 30. Duku 5 kilo 30? Ya. 5 kilo 20 saya nak buah duku. Tak boleh. Boleh bagi? Tak boleh. Berapa tak boleh bagi? Itu harga lain. Saya tak kira, saya mau itu buah duku juga. You offer kat sini 5 kilo 20. Wah, betul punya marah kawan tu ya. Saya tahu ini barang, you mau pancing orang. Jadi bila you tak letak ini apa nama buah, orang boleh petikai. You tak letak itu 5 kilo 30, you tak letak pun itu buah duku. Sekarang ni ada dua harga, 5 kilo. Sudah keliru tau. Saya dulu sampai sekarang, sudah lama sini. Memang itu harga saja. Sini Melaka ramai pelancong datang. Orang luar bukan orang Melaka. Bila dia datang ini macam, dia tak puas hati punya. You kena tulis. Boleh ini lah. Rambutan sama dengan buah duku. Tu duku sana 5.30, tak sana duku, buah duku. Baru orang tahu. Jadi orang mau marah sama you pun orang tak boleh marah. Satu saya minta satu boleh ya. Ah. Besok saya perlu buat boleh ya. Pasal nyari saya tak tahu. Maka tak ada maka. Maka saya ada, saya tak tahu tulis. Maka saya ada, saya tak tahu tulis. Ambil you orang mana? Saya Malaysia. Ah, Malaysia. Tapi saya tak tahu lah, saya memang saya tak tahu tulisan. You duit nampak, you duit. Boleh tak, boleh kira? Boleh kira. Ah, duit boleh kira. Eh, sampai cek saya tak baca. Tapi sudah miss ah. Saya tak tahu. Tak, mari saya ajar you tulis. Dokong. Duku. Buah B, B, B. Ini huruf B. Duku. Okey, kalau you beli, you keliru tak? Tak keliru dah kan? Tak keliru dah kan? Mari saya ajar you tulis. Betul, betul tak? Ya. Ha, betul lah, expired kan? Jual buah kan? Jual buah, timbang lah paling penting. Dua lah, tenaga dengan timbang. Timbang satu tu, saya nampak okey. Timbang yang sini tak okey. So, pasal tenaga tadi clear bang. Salahnya bukan dekat part tanda harga tu. Salah dia daripada segi, saya closerkan dia pasal mengelurukan tadi tu. So, daripada part saya, mahu kepada pelanggan punya hal. Abang kena buat tu bagi clear. 5 kilo 30 tu jenis apa? Bertangkai ke, apa ke? Mesin kan? Ha. Tak apa bang, yang ni paling penting. Sebab ada barang yang tak ada tapi ada pamer eh. Yang ni bawa turun dulu lah, bahaya lah. Jangan bagi nampak daripada orang jauh dulu. Ha, pasal timbang ni masalah kedua. Timbang abang ni dah expired lah. Sekarang dah nak masuk bulan 10. Kita akan buat satu tindakan lah pasal timbang ni. Eh? Niat meniaga buah tak salah. Nak buat promosi pun tak salah. Yang salahnya tanda harga tu mengelirukan. Macam video tadi. Tanda harga bukan main mesau. Tapi keliru. Okey, dapat sesuatu tak? Kalau dapat, jangan lupa follow kita orang. KPDM Melaka. Okey, terima kasih.